Kita Kita FM, Suara Rakyat Malaysia. Di sini kita bukan sekadar menyampaikan cerita, kita menganalisis, menilai dan mengupas isu yang membentuk masa depan rakyat. Hari ini kita cerita tulisan Kodafi Johari di Facebooknya. Sarawak sangat penting bagi Malaysia. Tanpa Sarawak, tiadalah Malaysia. Kenyataan ini bukan retorik emosi, ia boleh dihujahkan dari sudut sejarah, ekonomi, politik, geopolitik dan masa depan negara. Kalau kita buang Sarawak daripada peta Malaysia, bukan sekadar peta yang berubah, struktur kuasa, sumber dan identiti negara juga akan berubah sama sekali. Pertama, kita lihat dari sudut sejarah pembentukan Malaysia. Malaysia tidak lahir sebagai tanah Melayu tambah dua negeri. Malaysia lahir melalui satu perjanjian antarabangsa iaitu Perjanjian Malaysia 1963 atau Malaysia Agreement 1963. Persekutuan Tanah Melayu, Sarawak, Sabah dan Singapura bergabung membentuk satu entiti baharu. Tanpa Sarawak, pembentukan Malaysia pada tahun 1963 tidak akan berlaku dalam bentuk yang kita kenal hari ini. Ini fakta sejarah. Sarawak bukan negeri yang masuk Malaysia seperti negeri lain masuk persekutuan. Sarawak adalah rakan pengasas. Sebab itu, isu hak, otonomi dan kuasa di bawah Perjanjian Malaysia 1963 sentiasa menjadi perbincangan. Apabila Sarawak menuntut hak pendidikan, kesihatan, hasil minyak, imigrasi, ia bukan kerana mahu berpisah tetapi kerana kedudukan asalnya sebagai entiti yang setara dalam pembentukan Malaysia. Kedua, kita pergi kepada ekonomi. Tidak boleh dinafikan, Sarawak adalah antara tulang belakang tenaga negara. Medan gas di Bintulu, perairan luar pesisir Sarawak, loji LNG di Bintulu yang menjadi antara hub eksport gas asli cecair terbesar dunia, semua ini menyumbang kepada hasil negara, dividen syarikat petroleum negara setiap tahun kepada kerajaan persekutuan tidak boleh dipisahkan daripada sumbangan sumber di Borneo termasuk Sarawak. Dalam masa yang sama, Sarawak juga memacu tenaga boleh diperbaharui. Empangan hidroelektrik bakun dan murum bukan sekadar projek tenaga. Ia adalah strategi jangka panjang untuk menjadikan Sarawak hub tenaga hijau. Jika rancangan ekspor tenaga ke Semenanjung dan negara jiran direalisasikan secara menyeluruh, Sarawak berpotensi menjadi pembekal utama tenaga bersih rantau ini. Dalam dunia yang semakin menekankan peralihan tenaga dan ekonomi karbon rendah, kedudukan ini amat strategik. Bayangkan jika Sarawak tiada sumbangan LNG berkurang drastik, risaf gas negara mengecil, keupayaan eksport tenaga hijau hilang, defisit fiskal persekutuan pasti menerima tekanan yang jauh lebih berat. Ketiga, kita bincang politik. Dalam landscape politik persekutuan hari ini, blok ahli parlimen Sarawak sering menjadi penentu imbangan kuasa. Dalam situasi parlimen tergantung atau majoriti tipis, sokongan dari Sarawak mampu menentukan siapa membentuk kerajaan. Ini bukan teori, ini realiti beberapa tahun kebelakangan ini. Parti-parti politik dari Sarawak, khususnya gabungan tempatan, sering mengambil pendekatan pragmatik. Mereka jarang bermain politik sentimen kaum atau agama secara melampau seperti yang kadangkala berlaku di Semenanjung. Pendekatan ini bantu menstabilkan kerajaan pusat dan meredakan ketegangan. Tanpa blok Sarawak, struktur kuasa Parlimen Malaysia akan jauh lebih tidak stabil dan mudah terdedah kepada politik ekstrim. Keempat, kita lihat dari sudut perpaduan. Sarawak sering digambarkan sebagai contoh Malaysia dalam bentuk paling harmoni. Lebih 30 kumpulan etnik hidup bersama. Rumah panjang yang dihuni pelbagai latar belakang, perayaan pelbagai agama diraikan bersama. Budaya segulai sejalai bukan slogan kosong. Dalam konteks Malaysia yang kadangkala bergelut dengan isu sensitiviti agama dan kaum, model sosial Sarawak memberi gambaran bahawa kepelbagaian boleh menjadi kekuatan bukan ancaman. Imej ini penting untuk pelabur asing, untuk hubungan diplomatik dan untuk keyakinan rakyat sendiri terhadap masa depan negara. Kelima, aspek geopolitik. Sarawak memberikan Malaysia garis pantai yang luas di Laut China Selatan. Kawasan ini bukan sekadar laluan perdagangan global tetapi juga kaya dengan sumber hidrokarbon dan kepentingan strategik zon ekonomi eksklusif Malaysia banyak bergantung kepada kedudukan geografi Sarawak. Tambahan pula, dengan pemindahan ibu kota Indonesia ke Nusantara di Kalimantan, sempadan darat Sarawak dengan Indonesia menjadi semakin penting. Peluang ekonomi rentas sempadan, perdagangan, pelaburan dan keselamatan serantau semuanya berkait rapat dengan peranan Sarawak. Tanpa Sarawak, Malaysia kehilangan kedudukan strategik yang amat besar di Borneo dan Asia Tenggara. Keenam, biodiversiti dan masa depan ekonomi hijau. Hutan hujan tropika Sarawak antara yang tertua di dunia. Ia bukan sekadar aset pelancongan, ia adalah simpanan karbon, sumber penyelidikan perubatan dan modal utama dalam pasaran kredit karbon global. Dunia kini bergerak ke arah ekonomi hijau. Negara yang memiliki hutan dan mampu mengurusnya secara lestari mempunyai kelebihan daya saing. Jika Sarawak tiada, Malaysia kehilangan sebahagian besar aset semula jadi yang menjadi sandaran kepada agenda kelestarian dan perubahan iklim. Namun, dalam kita mengangkat kepentingan Sarawak, kita juga perlu jujur Pentingnya Sarawak bukan bermaksud negeri itu harus dipinggirkan dari segi pembangunan asas atau keperluan rakyatnya. Jalan luar bandar, kemudahan kesihatan pedalaman, akses pendidikan, capaian internet, semua ini masih menjadi isu yang perlu diberi perhatian. Mengatakan tanpa Sarawak tiadalah Malaysia bukan sekadar slogan kebanggaan ia membawa tanggungjawab bersama tanggungjawab persekutuan untuk menghormati semangat perjanjian Malaysia 1963 tanggungjawab kerajaan negeri untuk mengurus hasil dengan telus dan berkesan tanggungjawab rakyat untuk melihat hubungan ini sebagai perkongsian bukan persaingan Malaysia yang stabil memerlukan Sarawak tetapi Sarawak yang maju dan dihormati juga memerlukan Malaysia yang adil dan inklusif Hubungan ini saling bergantung. Persoalannya sekarang sejauh mana kita benar-benar memahami kedudukan Sarawak sebagai rakan pengasas dan bukan sekadar penyumbang hasil. Adakah struktur persekutuan hari ini sudah mencerminkan semangat asal pembentukan Malaysia? dan dalam konteks masa depan, tenaga hijau, geopolitik Borneo, ekonomi digital, adakah Sarawak akan menjadi pemain utama yang lebih dominan dalam menentukan arah tuju negara? Itu dia ulasan dari Kita Kita FM, suara dari hati rakyat Malaysia. Jangan lupa, kita bukan sekadar mendengar, kita menganalisis, menilai dan bertindak. Jumpa lagi dalam segmen seterusnya. Terima kasih.